Assalamualaikum dan salam sejahtera. Menu kita hari ini kroket mi. Saksikan. Antara bahan-bahan yang untuk mi, 2 bungkus mi instan yang telah direbus, 1 batang karot yang telah direbus, 4 sosis ayam, setengah labu bawang besar yang telah dipotong cincang, 2 tangkai daun bawang, 3 ulas bawang putih yang telah dihaluskan, 1 sudu teh lada putih yang telah dihaluskan, 1 sudu makan kicap masin, gula pasir secukupnya, garam secukupnya, 3 sudu makan tepung gandum, air secukupnya dan minyak masak secukupnya. Okey, langkah pertama kita tumis dulu. Minyak dah panas, kita masukkan bawang putih. Masukkan bawang besar. Okay, kita goreng sehingga layu. Bila bawang dah layu, kita masukkan sausage. Kita kacau sehingga sosis ini masak. Bila sosis dah masak, kita masukkan carrot. Masukkan lada putih. Kemudian kita masukkan kicap masin. Masukkan tepung gandum. Masukkan sedikit air. Okay, kita tambah lagi air. Okay, kita tunggu sehingga mendidih. Kemudian kita masukkan mi. Masukkan daun bawang. Kita kacau. Okay, kita tambah sedikit lagi air. Kita masukkan gula pasir. Dan kita masukkan sedikit garam. Okey, mi kita ni dah masak. Kak Lisa akan angkat dulu. Okey, langkah seterusnya kita akan bulat-bulatkan dulu. Okey, kita sabukan minyak dulu. Okey, kita mulakan. Kita bulat-bulatkan dulu. Okey, macam ni. Kita letak sini dulu. Dan Kak Lisa akan buat semuanya sehingga selesai. Okey, mi dah selesai dibulat-bulatkan dan sekarang ni kita akan balut. Bahan-bahan yang untuk balutan mi, 4 sudu makan tepung gandum, garam secukupnya dan sebuah roti ataupun tepung panir secukupnya. Okey, kita letak sedikit garam. Kita letak air. Kemudian kita kacau sehingga merata. Ini masih lagi pekat, kita akan tambah lagi air. Okey, ini dah cukup. Okay, kita pindahkan ke bekas yang lebih besar. Okay, kita balut sekarang. Mula-mula kita masukkan ke dalam tepung basah dulu. Kemudian ke dalam tepung panir, tepung serbuk roti. Kita padat-padatkan. Okay, ini dah tercampur rata. Sekarang kita akan sisihkan dulu ke dalam bekas. Dan Kak Lisa akan balut selebihnya sehingga selesai. Dah selesai dibalut, sekarang kita goreng. Okey, minyak dah panas, kita masukkan. Gunakan api sederhana. Okey, dan kita goreng sehingga berwarna kecoklat-coklatan. Ini dah boleh kalih. Okey, ini dah masak dan Kak Lisa akan angkat. Dan Kak Lisa akan goreng selebihnya sehingga selesai. Alhamdulillah, dah siap dan sedia untuk dihidang. Terima kasih dan selamat mencuba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.